Calon Barisan Nasional BN Dato' Ahmad Jazlan Yaakob selesai mengundi di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Macang. Ahmad Jazlan tiba bersama isterinya, Datin Wan Norizan Wan Ismail. Selesai menunaikan tanggungjawab, Ahmad Jazlan sempat meluangkan masa menyantuni pengundi yang ada di sekolah berkenaan. Ahmad Jazlan yang juga pengerusi Badan Perhubungan BN Kelantan turut merayu supaya semua pengundi keluar menunaikan tanggungjawab masing-masing. Parlimen Macang menyaksikan pertembungan empat penjuru membabitkan jumlah pengundi seramai 88,825 orang.